Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup dengan-Mu untuk hidupku. Siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Jadi insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, seperti biasa rutin kita setiap pagi kita akan mulakan dengan bacaan Al-Quran terlebih dahulu sebelum kita mendengar tazkirah ataupun tausiah daripada Ustazah Nur Hafizah. Jadi insya-Allah pada pagi ini kita akan meneruskan bacaan Al-Quran pada
muka surat 144 surah Al-An'am ayat 125 insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفحا بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين ومن الأنعام حمولة وفرشا
كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين صدق الله العظيم. Sadaqallahul Azim. Jadi insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, di sini ada sedikit iklan berkenaan dengan buku Doa Mihrab. Himpunan doa-doa yang pernah ustazah kongsikan, ustazah sampaikan dalam setiap ceramah ustazah sebelum ni dan dihimpunkan menjadi satu buku, satu naskah buku untuk mudah kita faham, untuk mudah kita hadam segala doa yang terkandung dalam buku ini. Jadi dalam buku ni ada bukan sahaja doa, bahkan ada juga huraian dalam setiap doa dan juga pengalaman ustazah sendiri dalam mengamalkan doa tersebut. Jadi tuan-tuan dan puan-puan boleh dapat satu buku ni dengan harga RM20 sahaja. Jadi siapa yang berminat untuk dapatkan buku ni, buku Doa Mihrab ni, bolehlah kontak nombor yang admin letak di dalam komen live ini insya-Allah. Dan juga ada juga buku himpunan zikir munajat ilahi insya-Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan boleh dapatkan buku ni dalam WhatsApp, boleh WhatsApp di komen yang admin letak dalam live ni insya-Allah. Terima kasih. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah.
mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina wardi 'anna wardina. Ya Allah, tambahilah kami dan janganlah Engkau kurangi. Muliakanlah kami dan janganlah Engkau hinakan. Berilah kami dan janganlah Engkau tidak memberi kepada kami. Utamakanlah kami dan janganlah Engkau utamakan pihak lain ke atas kami. Redailah kami dan jadikanlah kami redha dan puas. Allahumma inna nas'aluka taufiqa ahlil huda wa a'mal ahlil yaqin wa munasahata ahli taubah wa azma ahli sabar wa jadda ahli khasyah wa talaba ahli raghbah wa ta'abbuda ahli wara' wa irfana ahli ilmi hatta nakhafak. Allahumma inna nas'aluka makhafatan tuhjizuna an ma'asik hatta na'mala bi ta'atik amalan nastahiqu bihi ridak وحتى نناصحك في التوبة وخوفا منك وحتى نخلص لك النصيحة حبا لك وحتى نتوكل عليك في الأمور كلها وحسن الظن بك سبحانك خالق النور سبحان خالق النور سبحان خالق النور ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, kami memohon kepadamu taufik orang-orang yang mendapat petunjuk, amalan orang-orang yang yakin, ketulusan orang-orang yang bertaubat, keteguhan hati orang-orang yang sabar, kesungguhan orang-orang yang takut, permohonan orang-orang yang mengharap, ibadah orang-orang yang wara' dan kebijaksanaan orang-orang yang berilmu sehingga kami takut kepadamu. Ya Allah, kami memohon kepadamu perasaan takut yang dapat menghalangi kami daripada berbuat maksiat sehingga kami dapat melakukan ketaatan kepadamu yang dengan amalan itu kami boleh mendapat redha-Mu dan beringat untuk bertaubat dan rasa takut kepadamu. Ikhlaskanlah kami ya Allah menerima segala didikan-Mu kerana kecintaan kepadamu dalam segala urusan dan bersangka baik terhadap-Mu. Maha suci zat yang menciptakan cahaya. Ya Tuhan kami, sempurnakanlah cahaya untuk kami dan ampunilah kami. Sesungguhnya Engkau Maha Kuasa atas segala sesuatu dengan rahmat-Mu, wahai yang Maha Penyayang. Ya Allah, angkatlah musibah pandemik COVID-19 ini, ya Allah. Ya Allah, angkatlah ya Allah dan gantikanlah dengan afiah kesejahteraan. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, Puan Su Zakiah apa khabar? Puan Mastura Ali apa khabar? Puan Nur Aini Anwar, Kak Embolina, ke adik Embolina, ya. Puan Asmah Muhammad, Puan Juliana Mustafa, Puan Rosmawati Ibrahim, Puan Nur Azlinda Azhar dan semua tuan-tuan dan puan-puan, adik-adik anak-anak yang dikasihi sekalian. Ya, insya-Allah mudah-mudahan dalam keadaan ya sentiasa beroleh ketenangan, sakinah, ya kebahagiaan daripada Allah Azza wa Jalla. Jadi tuan-puan sekalian, mari sama-sama kita mulakan dengan Ummul Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Malik Yawmiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. InsyaAllah kita akan meneruskan sambungan apa yang telah pun Ustazah huraikan semalam, iaitu surah Al-Mu'minun ayat 1 hingga 11. Surah Al-Mu'minun ayat 1 hingga 11. Semalam muka surat berapa tuan-puan sekalian? Allahumma salli ala Muhammad. Okey, surah Al-Mu'minun muka surat 342. Jadi mari sama-sama kita baca surah Al-Mu'minun ayat 1 hingga 11 dan nanti Ustaz akan lanjutkan huraian dan tadabburnya insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Sadaqallahul Azim. Sesungguhnya berjayalah orang-orang yang beriman, iaitu orang-orang yang khusyuk dalam salatnya dan orang yang menjauhkan diri daripada perbuatan dan perkataan yang tidak berguna, dan orang yang menunaikan zakat, dan orang yang memelihara kemaluannya, kecuali terhadap isteri-isteri mereka atau hamba sahaya yang mereka miliki, maka sesungguhnya mereka tidak tercela. Tetapi barang siapa mencari selain daripada itu, maka mereka itulah orang yang melampaui batas. Dan sesungguhnya beruntung orang yang memelihara amanah dan janjinya, serta orang yang memelihara solatnya. Mereka itulah orang yang akan mewarisi, yakni yang akan mewarisi syurga Firdaus, mereka kekal di dalamnya. Alhamdulillah, kita telah sama-sama membaca surah Al-Mu'minun ayat 1 hingga 11. Kadang-kadang para muslimin muslimat sekalian, bila kita baca ayat-ayat Quran tersebut, akan ada waktunya. Akan tiba waktunya sahabat-sahabat sekalian, bila kita baca tu kan, mungkin pada satu ketika dulu ayat tu tidaklah kita faham sangat, tidaklah memberikan kesan sangat pada hati kita. Mungkin sebab kita pun banyak buat dosa dan sebagainya. Tapi akan tiba masanya, subhanallah sahabat-sahabat, bila kita baca ayat tu kan, dengan pengalaman yang telah kita lalui, dengan usia, dengan sedikit ilmu yang Allah beri kepada kita, dengan pengamatan kita terhadap kehidupan dunia, kita terasa sangat betapa dalamnya maksud yang Allah sebut dalam setiap kalamnya, dalam ayat-ayatnya. Jadi kita akan tengok satu persatu sahabat-sahabat sekalian, walaupun kita kata soal solat khusyuk ni contohnya selalu dah kita sebut. Tapi Masya Allah, subhanallah, tiap-tiap kali kita memperingatkan diri kita dan masyarakat tentang betapa mustahaknya tentang urusan solat ini, pasti benda tu akan terus lagi memberikan impaknya kepada hati dan kehidupan kita insya-Allah. Jadi sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, kita berhenti pada
Ciri yang kedua iaitu orang-orang yang menunaikan solat dengan khusyuk. Ya, orang-orang yang menunaikan solat dengan khusyuk. Dan sahabat-sahabat boleh bayangkan ya bagaimana hebatnya ibadah solat dalam membentuk diri dan peribadi kita. InsyaAllah sekiranya urusan solat ini diberikan perhatian dengan sebaik-baiknya, maka insyaAllah sahabat-sahabat sekalian urusan-urusan lain akan turut terjaga. Kuncinya adalah solat, as-salatu imaduddin. Baik. Sekarang kita melihat kepada ciri yang ketiga. Ciri yang ketiga ialah a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun. Dan orang-orang yang menjauhkan diri daripada perbuatan ataupun perkataan yang tidak berguna. Sahabat-sahabat, pertama kita nak tengok apa makna al-laghwu ataupun 'anil lagwi, iaitu orang-orang yang 'anil lagwi daripada al-lagha ya ataupun al-laghwi yang disebut dalam ayat ini. Kita nak tengok apa makna al-laghwi, apa makna lagha. Lagha sahabat-sahabat sekalian ialah perkataan dan perbuatan yang tidak mengandungi kebaikan. Ya, tidak mengandungi kebaikan. Perkataan ataupun perbuatan yang tidak mengandungi kebaikan, tidak mengandungi kegunaan, tidak mengandungi keperluan. Okey, itu adalah lagha. Tak berguna, tak perlu, tak ada kebaikan. Silap-silap sahabat-sahabat sekalian, ia boleh membawa kita kepada apa? Kepada kekejian dan kemungkaran. Walaupun pada asasnya lagha itu ya taklah mudah-mudah kita nak kata sampai kepada perkara keji ataupun mungkar, tetapi kerana berterusan dalam keadaan lagha, iaitu melakukan benda yang tak ada kebaikan, tak ada kegunaan, tak ada keperluan, tuan-puan sekalian, ia boleh membawa kemungkinan membawa kepada perkara yang keji dan mungkar. Kerana pada perkara lagha, sahabat-sahabat sekalian, ada kerugian. Ya, pada perkara lagha ada kerugian. Sedangkan semalam kita telah sebut betapa perlunya suburkan iman, teguhkan iman. Betapa perlunya untuk kita khusyuk dalam solat. Tapi bila datangnya perkara lagha, maka ia adalah perkara yang boleh membawa kepada kerugian, tidak ada kebaikan, tidak ada kegunaan dan tidak ada keperluan. Lalu bagaimana sikap, ciri orang-orang yang mewarisi syurga terhadap perkara-perkara yang sifatnya adalah lagha? Tak ada guna, tak perlu, tak ada kebaikan. Ya, bahkan membawa kepada kerugian. Bagaimana sikap orang-orang yang mewarisi syurga? Maka sikap mereka adalah mu'ridun. Apa makna mu'ridun? Mu'ridun adalah maknanya berpaling. Sahabat-sahabat kena fahami dari segi bahasa. Ya, dari segi bahasa tu kena faham. Apa makna mu'ridun? Mu'ridun maknanya adalah berpaling. Di sini digunakan kata berpaling tetapi tidak digunakan kata meninggalkan. Kita boleh saja kan kalau kita nak fikir-fikirlah. Ya, sudah barang pasti Al-Quran ini adalah mukjizat. Ya, mukjizat. Tapi ini sebab kita nak cuba faham lagi. Kenapa digunakan perkataan berpaling tapi tidak digunakan perkataan meninggalkan? Ya, boleh je nak kata mutrakun, meninggalkan, ya, tapi digunakan mu'ridun, berpaling. Apa makna di sini? Hal itu sahabat-sahabat sekalian menunjukkan pengertiannya, ya, pengertian jauhnya mereka daripada hal-hal yang bersifat lagha, sama ada secara langsung ataupun tidak langsung. Ya, bila sebut mu'ridun, sahabat-sahabat kena faham, bila sebut berpaling maknanya sama sekali tidak memiliki kecenderungan atau ketertarikan sama sekali kepada perkara-perkara yang bersifat lagha. Langsung tak tertarik. Langsung tak ada kecenderungan pada perkara-perkara yang tidak ada kebaikan padanya, pada perkara yang tidak ada manfaatnya dan tidak ada keperluannya untuk agama, untuk kebaikan dunia dan akhirat. Ya, serta tidak ingin mendatanginya dan tidak ingin mendekatinya.
Masya Allah, subhanallah. Dalamnya makna mu'ridun. Makna mu'ridun adalah langsung tak tertarik, langsung tak ingin, langsung tidak ada kecenderungan, langsung tidak mahu mendekati, sama ada secara langsung ataupun tidak langsung. Masya Allah, subhanallah. Ini yang Ustazah katakan. Kita pernah baca ayat ni, berkali-kali kita baca ayat ni. Ya, walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Ustazah pernah baca, sahabat-sahabat pernah baca. Tapi semakin kita mendalami, semakin kita faham. Tuan-puan, orang yang langsung tidak ada tertarik pun tak ada. Minat pun tak ada. Kecenderungan pun tak ada. Sama ada secara langsung ataupun tidak langsung. Maknanya sahabat-sahabat sekalian, orang-orang beriman yang khusyuk solatnya, yang merupakan pewaris syurga Firdaus, tuan-puan sekalian, mereka sudah duduk pada satu keadaan, ya, pada satu hal ataupun keadaan. Bila sebut hal, tuan-puan sekalian, maknanya adalah keadaan spiritual, ya, keadaan maknawi, keadaan kerohanian mereka. Mereka bukan bergelut lagi dengan perkara-perkara, ya, perkara-perkara lara. Kita mungkin sahabat-sahabat sekalian masih bergelut lagi. Kenapa? Sebab kecenderungan tu ada. Minat tu ada. Ya, ketertarikan kita kepada perkara-perkara lara masih banyak lagi. Sama ada secara langsung ataupun tidak langsung. Kita masih boleh hadir kepada perbuatan lara. Kita masih boleh dekat kepada perkataan lara. Bahkan mungkin perkataan-perkataan lara telah menjadi sebahagian daripada tabiat hidup kita. Tapi golongan pewaris syurga, tuan-puan sekalian, ya, mereka sudah berada pada satu kondisi tidak tertarik pun dengan perkara-perkara tu. Tak cenderung pun pada perkara tak ada manfaat, tak ada kebaikan, tak ada keperluan. Ya, bahkan boleh menyebabkan kerugian, bahkan mungkin boleh membawa kepada kekejian, kemungkaran dan sebagainya. Subhanallah, tuan-puan sekalian, golongan ini golongan yang tenggelam dalam zikir mereka kepada Allah. Ya, mereka adalah orang-orang yang menghayati Al-Quran, yang menikmati kelazatan ibadah dan ketaatan kepada Allah. Ya, mereka tak ada nak bersusah payah mujahadah kepada perkara-perkara tu. Sebab apa? Sebab mereka telah melangkaui keadaan tu, sahabat-sahabat sekalian. Mereka berada dalam alam kelazatan, ketaatan, ya, kepada Allah dan mengenal Allah Azza wa Jalla. Masya Allah, subhanallah, ya tuan-puan sekalian. Mereka adalah orang yang subhanallah, perkataan mereka adalah zikrullah. Ya, perbuatan mereka adalah ibadah kepada Allah. Kehidupan mereka adalah manifestasi keyakinan, keimanan mereka kepada Allah Azza wa Jalla. Allah memilih mereka, menjauhkan pandangan mereka, pendengaran mereka, perkataan mereka, bahkan keinginan mereka daripada perkara-perkara keduniaan, daripada perkara-perkara yang membawa mereka kepada kekejian. Allah sentiasa memilih mereka untuk melihat perkara yang Allah redai, mendengar perkara yang Allah redai, berfikir perkara yang Allah redai dan membawa kepada perkara yang Allah redai. Sungguh mereka adalah orang-orang pilihan Allah yang telah Allah jauhkan daripada kelalaian. Sebab itu sahabat-sahabat sekalian, ya, bila kita tengok diri kita, kenapalah aku ni minat sangatlah dengan benda-benda lara. Ya, kenapalah aku ni masih tenggelam dalam kelalaian. Ya, kadang-kadang kita refleksi diri, kita muhasabah, ya Allah, tadi je sampai berjam-jam bincang benda yang lara. Ya, sampai tadi berjam-jam tengok benda yang lara. Tak ada manfaat sikit pun. Lebih baik aku pergi tengok anak aku ni pandai ke tak pandai baca Quran. Lebih baik aku pergi tambah ilmu. Lebih baik aku pergi, ya, maknanya apa? Menyantuni keluarga. Lebih baik aku pergi khidmat kepada masyarakat. Tapi apakan daya, tuan-puan sekalian, masa kita diratah oleh kelalaian. Masa kita dicuri, dirompak oleh kelalaian. Masya Allah, subhanallah. Ya, sebab itu saya selalu cakap, tuan-puan, ini sebagai muhasabah kita bersama. Kita nak tengok barakah masa kita, tengok kesempatan kita dengan Al-Quran. Ya, kita nak tengok barakah masa kita, tengok bagaimana, ya, kelazatan yang kita rasai dalam ibadah kita kepada Allah, khususnya ibadah salat. Kita nak tengok keberkahan masa kita, tengok di mana bahagian kita untuk salat kita. Maknanya Allah bagi kita bahagian yang mana? Awal waktu, tengah waktu ataupun akhir-akhir waktu, hujung-hujung waktu. Allah bagi bahagian kita yang mana? Merasai kenikmatan dan kelazatan sujud kita, rokok kita, ataupun kita salat dalam keadaan hati kita, ya, hati kita merayau-rayau, hati kita lalai dan sebagainya. Kalaulah dalam salat pun tak boleh nak khusyuk kepada Allah, apa jaminan?
yang ketika mana memang muka kita ngadap pada orang, ketika mana tangan kita memang pegang duit, ya, ketika mana kita memang melangkah untuk mencari dan memburu dunia, apa jaminan ketika itu hati kita khusyuk? Kalau semasa kita betul-betul bentang sejadah, ngadap muka ke kiblat, takbiratul ihram, tapi hati kita melencong. Lalu apa jaminan ketika mana kita mengadap broker-broker saham ke, masa kita mengadap majikan-majikan kita ke, masa kita membodek orang ke, apa jaminan ketika itu hati kita masih tetap untuk mengadap dan khusyuk kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ya, masa ustazah baca pun wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun, masya-Allah, bila faham maknanya ini adalah golongan yang langsung tak ada kecenderungan pun pada kelalaian. Ya, maknanya mu'ridun, berpaling, memang tak hidup melihat, tidak berkiblatkan kepada perkara-perkara yang lalai. Subhanallah, kalau kita nak tengok pula, ya, macam mana di antara resepi tips untuk menghilangkan kelalaian supaya tak termasuk dalam golongan yang lalai, tengok bagaimana disebut dalam sebuah hadis yang lain, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, barang siapa yang boleh mendirikan malam dengan 100 ayat, ya, barang siapa boleh mendirikan malam dengan 100 ayat, bahkan ada riwayat mengatakan dengan 10 ayat saja, ya, siapa boleh bangun malam, tuan-puan sekalian, dengan Al-Quran, maknanya mendirikan malam dengan ayat Quran dalam solatnya, 10 ayat ataupun 100 ayat, tuan-puan sekalian, lam yuktab minal ghafilin, maka dia tidak akan ditulis termasuk dalam golongan yang lalai. Ya, maknanya orang yang boleh menjaga tahajud ni, tuan-puan, yang boleh qiyamul lail ini, insya-Allah bangunlah malam, 10 ayat je baca, lam yuktab minal ghafilin, kamu tidak akan ditulis daripada golongan yang lalai. Ini jaminan daripada Allah Azza wa Jalla. Bangun malam, 100 ayat. Ya, kamu bangun malam, kamu solat, dalam solat kamu baca ayat Quran, 100 ayat, tuan-puan. Maka yuktab minal qanitin, kamu akan ditulis. Bahagian kamu, tergolonglah kamu dalam golongan qanitin, orang-orang yang taat kepada Allah. Ini rahsia dia, ini resepi dia. Sebab tidak ada orang yang boleh menjauhkan kita daripada kelalaian illallah, kecuali Allah. Ya, Allah lah yang boleh menjaga pandangan kita, ya, pendengaran kita. Ustazah pernah sebutkan dengan sahabat-sahabat sekalian, ya, nak memahami makna wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaitana. Ini doa. Ya, doa yang ustazah pernah kongsikan, doa nak mohon takut kepada Allah, doa keyakinan. Cuba tengok balik nota-nota kita, sahabat-sahabat sekalian, ustazah pernah kongsikan doa keyakinan. Ya, dalam doa tersebut, sahabat-sahabat sekalian, mari kita tengok sikit, ya. Dalam doa tersebut ada wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaitana. Ya Allah, matti'na, semoga engkau berilah kami untuk menikmati apa? Dengan pendengaran kami, dengan penglihatan kami, dengan kekuatan yang ada pada kami. Dulu tak faham sangat sahabat-sahabat, macam mana ya wa matti'na bi asma'ina wa absarina. Tapi insya-Allah dan alhamdulillah lama-lama semakin kita faham, sahabat-sahabat, apa dia? Allah beri kita nikmat panca indera. Tuan-puan, nikmat panca indera. Nikmat mata yang boleh melihat, nikmat telinga yang boleh mendengar, nikmat lisan yang boleh bertutur, nikmat hati yang boleh merasa, ya, nikmat akal yang boleh berfikir. Subhanallah, panca indera ni nikmat yang sangat besar. Allah boleh jadikan sahabat-sahabat sekalian menerusi nikmat panca indera ini, hidup kita penuh dengan kenikmatan, penuh dengan kelazatan. Allah boleh jadikan, tuan-puan sekalian, kenikmatan dan kelazatan pada pendengaran kita, apa dia? Mendengar ayat-ayat suci Al-Quran, mendengar ilmu yang boleh mendekatkan kita kepada Allah. Ya Allah, ya Tuhan, kita boleh mendengar sesuatu yang tiba-tiba macam air sejuk, tuan-puan, macam air dingin sangat, yang masuk dalam hati kita, yang kepanasan, yang kekeringan, yang kegelisahan. Allah boleh jadikan panca indera mata kita, penglihatan kita, ya, ada bahagian rezekinya untuk melihat kalam Allah,
untuk melihat alam ciptaan Allah, sama ada ayat-ayat Quraniyah maupun ayat-ayat kauniyah, sama ada ayat-ayat Quran ataupun ayat-ayat alam yang merupakan bukti-bukti dan tanda-tanda kebesaran dan keagungan Allah. Kita menikmatinya, kemudian kita berzikir kepadanya, kemudian kita bertasbih, kita mengagungkannya. Ini kenikmatan. Tapi di sana tuan-puan sekalian, ada saja ya orang yang dia menggunakan mata dia, penglihatan dia untuk melihat perkara-perkara yang haram. Pendengaran dia untuk mendengar perkara-perkara yang haram. Padahal Allah berikan kita panca indera tuan-puan sekalian untuk menjadi wasilah, saluran, pipe tuan-puan sekalian. Yang apa dia? Menjadi laluan kenikmatan untuk mengenal Allah Azza wa Jalla. Sebab itu sahabat-sahabat sekalian, ya kita berdoalah kepada Allah Azza wa Jalla agar Allah jauhkan kita daripada kelalaian. Sahabat-sahabat sekalian, ya kita tengok tadi yang ketiga, mereka meninggalkan secara total segala sesuatu yang haram ataupun makruh ataupun sesuatu yang harus tetapi tidak mengandungi nilai kebaikan, yang tidak perlu dan tidak ada gunanya bagi manusia. Ini termasuklah perkataan bohong, termasuklah perkara senda gurau dan mainan-mainan, ya main-main yang tidak berfaedah. Dia terkecuali ya tuan-puan senda gurau suami dan isteri. Ya, senda gurau suami dan isteri ini memang di sana Nabi SAW menyatakan bahawa perkara itu antara perkara yang maknanya termasuk dalam lingkungan ibadah. Sebab tu kadang-kadang kita heran. Ya, senda gurau dengan suami isteri ni elok, bagus. Bergurau lah sebanyak mana pun, bersenda lah sebanyak mana pun. Tapi nak beritahu bila dapat je bisikan syaitan, godaan syaitan, bisikan hawa nafsu, heran dengan isteri tak nak bersenda gurau, cari pula yang haram. Ya, nak sedap pula bersenda gurau dengan bini orang. Sedap pula bersenda gurau dengan orang-orang yang bukan mahram kita, yang memang tidak boleh kita bersenda gurau dengan mereka. Tapi bila balik rumah dengan suami ataupun dengan isteri, senyap je. Langsung tak ada selera. Langsung tak reti, tak ada idea nak bersenda gurau. Tapi dengan yang haram, dengan yang bukan suami ataupun isteri kita, ada je idea nak bersenda gurau. Ini pun kena fikir elok-elok sahabat-sahabat. Hati-hati, dunia hari ni macam-macam. Dengan apa yang kita lihat, mudah nak akses kepada sesuatu, bimbang, mata kita tidak pernah menjadi saluran kenikmatan yang menyampaikan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Tapi benar-benar mata kita menjadi pekakas nafsu, pekakas daripada godaan syaitan. Wal'iyadzubillah. Ini mencakupi perbuatan bercakap bohong. Bercakap bohong. Subhanallah, jagalah. Selama mana kita bercakap bohong, kita tak akan dapat perbaiki diri kita. Percayalah cakap Ustazah. Selama mana kita bercakap bohong, susah nak baiki diri. Kenapa? Sebab kita menepis segala teguran, nasihat, pandangan orang lain dengan apa? Dengan berbohong. Kita kata tak, saya tak buat. Oh, saya bukan macam tu. Tapi kita berbohong. Kita beli, kata tak beli. Kita buat, kata tak buat. Kita tengok, kata tak tengok. Kitalah orangnya, kata bukan kita. Selama mana kita masih bercakap bohong, susah sangat nak baiki. Anak yang bercakap bohong, tuan-puan sekalian, mak tu baru nak nasihat. Dia kata tak adalah, saya tak buat. Okeylah, fine. Tak ada apalah. Maknanya akan selalu terselamatlah kat dunia ni dengan pembohongan. Untuk satu jangka ataupun satu tempoh. Sebab itu orang takkan sedar-sedar diri. Sebab tu orang takkan serit. Kenapa? Dia rasa dengan pembohongan dia akan terselamat. Sebab tu tuan-puan sekalian, orang yang beriman, dia tak berbohong. Orang yang yakin dengan Allah dan hari akhirat, dia takut untuk berbohong. Tidak mengumpat, tidak mengeji, dan segala bentuk kemaksiatan dan segala bentuk perkataan dan perbuatan yang tidak ada manfaatnya. Dan kita boleh merujuk kepada surah Al-Furqan ayat 72, di mana maksud surah Al-Furqan ayat 72 ialah, dan apabila mereka bertemu dengan orang-orang yang mengerjakan perbuatan-perbuatan yang tidak berfaedah, mereka berlalu dengan menjaga kehormatan dirinya. Dengan baik-baik sahabat-sahabat. Ini bukan golongan yang mudah terpengaruh.
Bila mereka bertemu dengan orang-orang yang mengerjakan perbuatan-perbuatan yang tidak berfaedah, perbuatan-perbuatan lara tadi, tuan-puan sekalian, mereka berlalu dengan menjaga kehormatan dirinya. Subhanallah, sahabat-sahabat, setiap kita ada kehormatan diri masing-masing. Ya, jagalah sebaik-baiknya. Allah berikan kita kehormatan diri yang baik. Ya, sebagai seorang Muslim kita dilahirkan. Allah perkenalkan kita kepada agama Allah. Allah pilih kita dengan pelbagai nikmat yang sangat banyak. Ada orang, Masya Allah, Subhanallah, namanya baik. Ya, keturunannya baik. Pendidikannya baik. Subhanallah. Ya, Allah berikan kepercayaan manusia kepada kita. Ini kita kena fikir. Kita mungkin seorang engineer, seorang guru, tuan-puan sekalian, terpandang di sisi masyarakat, terpandang pada keluarga kita. Ini maknanya apa? Nikmat daripada Allah. Allah bagi kita reputasi yang baik, nama yang baik. Jagalah baik-baik. Jagalah baik-baik. Syukurilah baik-baik. Nama kita tak ada cacat celanya lagi. Ya, aib kita Allah masih lindungi. Masya Allah, bukan bermakna ketika mana nama kita baik pada pandangan orang lain, itu bukan bermakna kita tak ada aib pada diri kita. Itu bukan bermakna kita maksum, tuan-puan sekalian. Ketika mana ada orang puji kita, ketika mana ada orang masa sudi mendengar bicara kita, itu bukan bermakna kita baik. Itu bukan bermakna kita ni orang soleh sangat. Itu bukan bermakna kita tak buat dosa. Sama sekali tidak, tuan-puan, tapi kerana Allah masih lindungi lagi. Aib kamu Allah masih tutup. Ya, dosa kamu tak nampak dekat pandangan mata manusia. Allah Maha mengetahui hakikat diri kita. Tapi Masya Allah, Subhanallah, Allah masih menjaga nama kita. Allah masih bagi apa? Bagi orang masih lagi sudi nak dengar kita, sudi nak pandang kita. Ini nikmat yang sangat besar. Tolong jaga dengan sebaik-baiknya. Kerana Allah boleh londehkan pada bila-bila masa. Tak di dunia, di akhirat. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kita akan bertemu dengan satu hari, yakni hari akhirat. Tidak ada satu pun yang tersembunyi kecuali saghiratan wala kabiratan, kecil ataupun besar. Semua dilondehkan oleh Allah. Semua orang akan tahu hakikat diri kita yang sebenar. Tapi Alhamdulillah, atas dunia ni tuan-puan sekalian, Allah jaga nama kita. Ya, kerana setiap kita ada kehormatan diri. Tolong jaga. Jagalah nikmat tu baik-baik. Ya, sebutlah pada anak-anak kita. Ya Allah, jaga nama kalian. Ya, nama kalian bukan dicemuh oleh orang. Ya, nama kalian bila berbinkan sekian, berbintikan sekian, orang tak cemuh. Ya, orang tak keji. Jagalah baik-baik. Ini nikmat daripada Allah. Jangan kufur nikmat. Ya, maknanya apa? Jaga dalam bentuk kita rasa malu dengan Allah. Ya Allah, nama aku masih baik pada pandangan manusia. Malu dengan kau, ya Allah. Sedang kau tahu aku yang sebenar macam mana. Lalu taubat kepada Allah. Istighfar dibanyakkan. Usaha perbaiki diri. Ya, jaga amal soleh. Berdoalah munajat pada Allah dengan munajat yang ikhlas, yang jujur, yang benar. Ini nak jaga diri, tuan-puan sekalian. Kenapa? Kerana nak mewarisi syurga tu ada indikator. Dengan kelalaian, dengan perkara-perkara yang tahap apa ni. Kelalaian ni, kita belum cakap pasal dosa lagi. Ya, benda-benda kelalaian, ya, benda yang mendatangkan kerugian, tak ada berfaedah, maka mereka berlalu dengan menjaga kehormatan dirinya. Alhamdulillah, sahabat-sahabat, Allah memberikan kita nama yang baik. Ya, nama kita tak dicemuh orang. Nama kita elok-elok saja. Sebut nama. Contoh nama Puan Nur Azlinda Azhar. Ada orang rasa nak berkenalan lah. Ya, tengok, oh baik dia ni. Masih disebut dengan kebaikan. Subhanallah. Dan kita harap sahabat-sahabat, kita hidup pun disebut dengan kebaikan. Kita meninggal dunia pun disebut dengan kebaikan. Cerita pasal meninggal dunia ni teringat ya. Ustazah nak share sikit lah ya. Ambil pengajaran. Ya, benda-benda yang Ustazah kongsikan ini, cubalah kita ambil pengajaran. Ustazah bagi contoh ya sahabat-sahabat, alah hidup dunia ni tak ada apa pun ya, tak ada apa sangat. Janganlah kita keterlaluan nak mengejar dunia, mengejar pandangan makhluk ya. Sebab hakikat dia macam ni ya sahabat-sahabat, kita ni akan bertemu dengan mati. Bertemu dengan mati. Sebenarnya kita ni terpedaya je, terpedaya dengan nafsu, terpedaya dengan godaan syaitan, terpedaya dengan dunia.
Ya, cuba bagi noktah kepada terpedaya tu. Sampai bila lah nak terpedaya kan? Cakap macam tu kat diri kita lah. Jadi bila kita bertemu dengan kematian ataupun tengok orang mati tuan-puan, ia memberikan satu kesedaran pada kita tentang hakikat kehidupan dunia dan sebenarnya kita ni dalam perjalanan yang jauh sangat nak bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Sebagai contoh ya sahabat-sahabat sekalian, mungkin tuan-puan tengok dalam Instagram ataupun Facebook Ustazah ya macam mana Ustazah ada berkongsi maknanya itu macam biras lah ya. Biras Ustazah lah, biras Ustazah maknanya adik ipar kepada suami Ustazah kan, ya meninggal dunia. Adapun adik suami itu dah meninggal dah beberapa tahun dulu, sekarang suaminya pula ya. Kalau ingat lagi kisah macam mana adik Ustazah tu, saya kata sebab Ustazah yang uruskan jenazah dia kan, macam mana Ustazah memang dia menguruskan jenazah dengan gembira. Ustazah urus jenazah adik ipar tu, macam mana macam Allah teruja macam gembiranya terasa berbunga-bunga hati. Patutnya sedih kan, sedih biasanya kan, tapi ini hati berbunga-bunga. Sebab Ustazah memang tergamam bila tengok wajah beliau, wajah arwah tu memang siapa yang tengok pun kata, ya Allah senyum tu sampai naik tulang tulang ni, pipi. Wallahu ta'ala a'lam, kita berdoa agar arwah lebih baik daripada apa yang Ustazah sangkakan. Maknanya sangka itu sangka baik dah, tapi harapnya arwah lebih baik lagi daripada itu. Ya, baik. Kemudian suaminya pula meninggal dunia. Suaminya sakit, ya, sakit dah berlama dan sabar sangat dengan penyakit tersebut. Sehinggalah pada hari meninggal tu, ya, bila macam sesak nafas dan terasa amat sakit, ya. Jadi ibu yang telah uzur yang dia jaga selama ini, ibu tersebut memang menemankan anak tu. Sampailah saat nazak tu, ya. Ibu tu pesan mengucap ya sebut Allah. Dan anak tu jawab, ini cerita daripada ibu tu ya. Dan anak tu jawab, memang mengucap banyak-banyak ni, memang sebut nama Allah ni. Maknanya memang dia mengatakan dia memang berada dalam keadaan ya mengulang-ulang mengucap dan juga mengingati Allah. Jadi macam itulah Allah ya, dan menyebut nama-nama Allah. Kemudian dia tanya, ya, sampai waktu tu lepas asar, dia tanya hari ni hari apa. Dia tanya hari ni hari apa, lalu ada seseorang yang berada dekat situ juga jawab hari Jumaat. Bila dia dengar hari Jumaat, dia kata apa? Molek dah tu. Molek dah lah. Ya, dia orang Kelantan kan, ya. Molek dah lah. Maknanya bagus dah ni. Dan kemudian dia meninggal dunia. Ya, dia cuma tanya hari ni hari apa? Hari Jumaat, molek dah ni. Dan kemudian dia meninggal dunia. Jadi bila Ustazah dengar ya sahabat-sahabat kisah macam tu kan ya, dan tuan-puan juga mendengar sekarang daripada Ustazah, dia meninggal pada hari Jumaat, hari Tasyrik. Ya, sama macam arwah isteri ni juga, hari Jumaat, hari Tasyrik lepas asar, sama dua-dua tu. Jadi subhanallah ya tuan-puan sekalian, bila Ustazah tengok balik, ya kehidupan yang bagaimana yang telah beliau lalui. Sebab nak jadi pengajaran pada kita. Bukannya kehidupan yang disalut dengan kemasyhuran. Bukannya kehidupan yang disalut dengan publicity. Ya, bukannya kehidupan yang disalut dengan ialah macam mana rencam ya hari ni tuan-puan sekalian. Tapi sebuah kehidupan yang di sana ada kepasrahan kepada Allah. Ada kesabaran, ada ketabahan. Diam saja, diam. Tidak bercakap yang bukan-bukan ketika mana Allah uji. Ia redha. Tidak berdengki dengan nikmat yang Allah berikan kepada orang lain yang dekat saja dalam kehidupannya. Ya, boleh saja tawadhu, boleh saja redha, ar-ridha bil qalil, redha dengan yang sedikit. Masya Allah, Ustazah mulai melihat nilai-nilai kemurnian yang ada pada arwah, ya, kehidupan mereka. Masya Allah, subhanallah. Ya, jadi inilah kehidupan yang sebenar tuan-puan sekalian, jangan terpedaya. Ya, macam disebut oleh Sayyidina Ali karamallahu wajhah, apa dia at-taqwa? Ar-ridha bil qalil. Ya, redha dengan yang sedikit, yakin dengan apa yang diturunkan, persediaan dengan hari pertemuan dengan Allah. Itu nilai yang sepatutnya kita hayati. Adapun kehidupan dunia ini tuan-puan sekalian, kita memang mungkin mudah terpedaya.
Sebab itu kita kena saling ingat mengingatkan. Ustazah berharap ada yang mengingatkan Ustazah seperti mana Ustazah juga mengingatkan tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ya, kita hargailah setiap nasihat daripada orang yang mengenali kita. Hargailah. Kenapa? Kerana kita mungkin terpedaya dengan kehidupan dunia yang tampak pada mata kita ya seperti satu kehidupan ataupun tumbuhan pohon yang sangat ranum, yang sangat lazat, tapi hakikatnya adalah buah busuk yang bila dimakan boleh mencederakan tubuh badan kita sendiri. Ya, jadi sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, itu adalah yang ketiga. Ya, dan Ustazah membacakan apa yang ada ya dalam kitab tafsir ini. Namun sangat disayangkan banyak orang pada masa sekarang yang perbuatan dan ucapannya didominasi oleh hal-hal yang sia-sia, menghabiskan waktu hanya untuk menonton televisyen, membaca majalah-majalah yang tidak bermanfaat, membuang-buang waktu untuk hal yang sama sekali tidak ada gunanya, padahal waktu itu adalah emas. Ya, waktu itu sangat berharga. Kita adalah kehidupan kita dan kita adalah amalan perbuatan yang kita isi pada setiap saat yang kita lalui. Ambil perhatian dan pengajaran sahabat-sahabat sekalian. Yang keempat. Ciri yang keempat, ya, a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wallazina hum lizzakati fa'ilun. Ya, iaitu orang-orang yang menunaikan zakat. Orang-orang yang menunaikan zakat. Di sini sahabat-sahabat sekalian, ada beberapa pandangan ulama. Ya, memang kita lihat di sini kebanyakan ulama berpendapat zakat di sini adalah zakat harta. Zakat seperti mana yang kita fahamlah. Ya, zakat harta, keluarkan zakat yang berkait dengan zakat harta. Tetapi sahabat-sahabat sekalian, ada kemungkinan juga kerana ayat ini adalah ayat-ayat Makkiyah, tuan-puan sekalian, ada kemungkinan juga yang dimaksudkan di sini adalah zakat secara etimologi, iaitu zakat bermakna membersihkan jiwa daripada syirik dan hal-hal yang kotor. So kita melihat kebanyakan ulama mengatakan ini zakat harta. Bila sebut wahum, ya, bila sebut wallazina hum lizakati fa'ilun, iaitu mereka adalah golongan yang menunaikan zakat. Pertama, kita boleh fahami zakat seperti mana yang kita faham, iaitu zakat harta. Zakat yang melibatkan soal harta, ya tuan-puan sekalian. Itu pertama, menurut kebanyakan ulama. Tapi kita tidak boleh juga menolak satu lagi pandangan, iaitu kemungkinan yang dimaksudkan dengan zakat di sini ialah zakat secara etimologi, iaitu zakat yang bermakna membersihkan jiwa daripada syirik dan hal-hal yang kotor. Kalau kita mengambil makna zakat iaitu membersihkan diri daripada hal yang syirik dan hal yang kotor, boleh juga terkandung di dalamnya zakat harta itu sendiri, kerana zakat harta juga ia membawa maksud untuk menyucikan jiwa orang mukmin, menyucikan hidup orang mukmin daripada harta yang rosak, harta yang tidak halal dan sebagainya, dan juga dari dalam zakat harta itu sendiri ia menyucikan hati kita manusia, orang mukmin daripada keterikatan dengan harta, dengan dunia dan sebagainya. Jadi kita boleh memahami tuan-puan sekalian makna orang-orang yang menunaikan zakat dari dua cara cabang, iaitu sama ada maknanya zakat yang kita keluarkan ya daripada zakat harta maupun zakat dalam erti kata iaitu golongan yang sentiasa menyucikan hati, menyucikan diri daripada syirik kepada Allah dan daripada perkara-perkara yang kotor. Ya, kotor pada pandangan mata, pada telinga, pada hati dan sebagainya. Maka kita bangkit sebagai orang mukmin yang sentiasa nak menyucikan hati. Ya, nak menyucikan hati ni tuan-puan kena jaga pandangan, pendengaran, ya, jaga daripada dosa, maksiat dan sebagainya. Dan bila sebut tentang zakat, ya, bila sebut tentang zakat tuan-puan sekalian, Ustazah nak share sikit ya pada muslimin muslimat, mungkin dah pernah dengar juga, tak apalah Ustazah ulang ni sebagai peneguhan ya. Masya Allah, subhanallah, tentang bab zakat ni dia kena selesai ya, zakat harta.
ini kena selesai. Ustaz tak nak berharap sangat kita tidak ada masalah, tak ada problem lagi dah dengan zakat ni. Ya, kalau kita rasa masih lagi ragu-ragu, sila tolong cari pegawai zakat. Ya, tolong dapatkan maklum balas, dapatkan ya rundingan daripada pegawai zakat. Kita bentangkanlah pendapatan kita, perniagaan kita dan sebagainya, biar mereka tolong kirakan, tolong tengokkan. Ya, jangan dalam bab ni kena settle. Kemudian baru datang sedekah yang sunat. Ya, zakatlah sedekah wajib. Jadi jangan buat yang sunat-sunat tapi yang wajib tak selesai ya tuan-puan, ini kena jelas ya, sebab bila sebut zakat dia ada asnaf dia. Dia ada fiqh zakah, ada ilmu tentang zakat yang kita kena ketahui. Ya, nak keluarkan tu kena pada asnafnya, ya, kena pada ada bahagiannya juga. Jadi kena faham. Ustazah wallahu a'lam ya sahabat-sahabat, tapi ustazah terasa macam ni ya, terasa macam memang unsur, maknanya dari segi Allah berikan kemakmuran pada hidup tu terasa sangat bila kita ambil komitmen yang bersungguh-sungguh dalam bab zakat. Ya. Mungkin ustazah boleh je kata bab zakat ni kadang-kadang ustazah lebih macam yelah kalau macam zakat fitrah ya, memang suami kita yang tolong kan, ya uruskan. Jadi lebih banyak macam nak menyandarkan tu pada suami kan. Pada satu ketika macam itulah ustazah. Tapi lepas tu ustazah fikir tak, benda ni Allah bagi pada kita nikmat kan, Allah bagi pada kita rezeki, so kita kena tengok balik semula, kena serius, beri komitmen. So ustazah mengambil komitmen tu beberapa tahun yang lepas ya. Lebih daripada 5-6 tahun dah mengambil komitmen apa dia, tak nak serabut dalam bab ini. Maknanya biar kita memberikan komitmen lebih awal lah. Maksud ustazah dalam bab zakat ya sahabat-sahabat sekalian, ustazah memilih untuk apa dia, terus buat potongan daripada akaun saja. Dan benda ni dibincangkan oleh ulama. Apakah boleh kita membuat zakat melalui potongan gaji ataupun potongan akaun kita? Maknanya terang-terang dah nak bagi kepada asnaf ya. Maknanya kita dah buat bulan-bulan dah. Dari ada pandangan daripada para ulama, bolehkah kita buat demikian, sedangkan bila kita buat potongan bulanan maknanya benda tu belum sampai haul dia lagi. Ya, maknanya belum sampai haul dia lagi lah, belum sampai setahun ya, mungkin belum dapat kiraan nisab dan sebagainya. Tapi ulama membenarkan, ya, bahkan adalah sesuatu yang baik sekiranya itu semua untuk membendung kita supaya tidak terlajak pembaziran. Ya, tidak terlajak mengeluarkan duit sebab kita dah buat siap-siap dah. Komitmen kita apa dia? Bulan-bulan. Kita dah tolak buat potongan dalam akaun contohnya ataupun potongan gaji. Jadi alhamdulillah sahabat-sahabat bila buat macam tu kan, dan ustazah cuba ambil tak apalah. Nanti hujung tahun kita kira balik, kita tengok terlebih ke terkurang ke apa. Kalau terlebih tak ada masalah, kita bagi je kan ya. Subhanallah sahabat-sahabat, sungguh saya cakap terasa sangat kemakmuran hidup tu. Bila sebut makmur, ia bukan soal harta melempar ruah, ya. Tapi kemakmuran tu maknanya apa? Alhamdulillah. Dalam banyak perkara Allah selalu bantu, Allah selalu tolong. Ya Allah beri kita rasa nikmat dapat melihat keluarga kita. Allah bagi kita rasa sejuk hati dengan keluarga, dengan kehidupan. Ya, rasa makmur tuan-puan. Rasa makmur, alhamdulillah. Jadi selalu terdetik dalam hati, ya Allah ya Tuhan, ya, Maha Suci Engkau ya Allah, Kau juga yang ilhamkan, ya, detikkan hati untuk mengeluarkan zakat betul-betul. Maknanya berikan komitmen langsung je, buat je satu amount tu, keluarkan je tiap-tiap bulan. Tak apa, berlebih pun tak apalah. Kita tolong orang-orang susah kan, asnaf. Terasa makmur dia tuan-puan sekalian. Dan demikianlah Ustaz nak sebut, kalau orang tu culas dalam bab zakat, kalau orang tu tak selesai bab zakat, percayalah Allah tarik berkat hidup dia, kelapangan hidup dia, Allah masukkan dalam kesempitan demi kesempitan. Umur mungkin panjang tapi hidup dalam kemelut fitnah. Umur mungkin panjang tapi sempit, tak tahu nak mencari arah mana pintu keluar. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ya, berikan perhatian yang khusus terhadap zakat ini. Ya, tengok betul-betul zakat emas ke, zakat pendapatan ke, ya, kita kena belajarlah fiqh zakah supaya kita ni selesai dalam bab zakat. InsyaAllah sahabat-sahabat, Ustazah akan kongsikan esok
sedikit huraian tentang zakat dalam makna dalam makna yang kita kata etimologi, iaitu menyucikan hati daripada syirik dan juga perkara-perkara yang kotor, dan ia berkait juga dengan ciri yang kelima yang akan kita kongsikan pada pagi esok. Ya, jadi insya-Allah kita jumpa lagi pada pagi esok. Ya, doakan agar Allah mengurniakan kepada kita barakah usia. Ya, sama-sama tuan puan berdoa selalu. Ya, Allah berikan kebaikan kepada kita dan jauhi daripada segala kejahatan. Kita berdoa selalu, Allah berikanlah kepada kita ini ya peluang, ya pintu taubat, jalan taubat, dan demikian juga doa kita kepada semua. Ya sahabat-sahabat, mari kita kembali kepada Allah dengan sebenar-benarnya. Ya, kita mungkin diuji dengan kesilapan, dengan dunia, dengan macam-macam lah ya, terpedaya. Tapi kita berharap Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang tarik kita kembali di atas jalan yang Allah redai. Wallahu a'lam. Ya, itu saja pada hari ini. Terima kasih semua ya atas perhatian yang diberikan. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan dengan suratul As dan tasbih kafarah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran,
Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalammu aku bahagia, ya Allah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wuduku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wuduku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka
dan dukaku, dengan kalammu aku bahagia.